keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how it go, I got some bands on me. Assalamualaikum dan selamat petang YouTubers. What's up everybody? Okay, hari ni aku baru keluar dari rumah. Tadi dekat rumah aku ada bomba datang sebab ada kebakaran kecil dekat area dia tak hutan sebenarnya, dia tempat padang futsal. Kat tepi-tepi tu banyak semak kan. Ada orang bakar semak tu. Wey. So aku lambat keluar lah. Sepatutnya tadi aku dah keluar dah, sebab dia punya lori bomba tu memang dia cover gate rumah, memang tak boleh keluar. Hari ni aku nak running R25 aku. Running kenapa nak running kan? Sebab motor ni dah lama tak keluar. Selalu aku guna Kawasaki Versys saja. Seperti yang korang maklum lah, aku ada bagi tahu korang yang aku ada buat sedikit modifikasi ke atas jentera R25 aku, iaitu switch, switch dan cable holder untuk throttle. Jadi benda ni aku nak test lah, sebab ada a few kesukaran yang aku hadapi semasa pemasangan benda ni. Sebab korang mesti tahu lah, sebab ini switch daripada Yamaha juga, tapi Yamaha Saber ataupun MSLAZ, termasuk dengan throttle kit dia sekali. Jadi kabel dia jauh berbeza berbanding dengan kabel R25 original, which is kabel untuk Saber ataupun MSLAZ ni dia lebih panjang, dan kaki untuk penahan bracket untuk throttle body tu tak ada. Untuk R25 dia sekali dengan kabel dia. Jadi memang banyak modifikasi lah yang korang kena buat kalau nak buat pemasangan untuk kabel throttle dan switch MSLAZ ataupun Saber ke jentera R25 korang. Aku tak ada video tutorial sebab benda ni aku pasang makan lebih kurang almost 1 minggu. Jadi aku akan tunjukkan dia punya pemasangan kabel macam mana. Aku bagi contoh je lah. Dan apa yang aku buat pada bracket untuk penahan holder dekat throttle body dia. Mesti korang tertanya-tanya, kenapa aku memilih menggunakan kabel throttle ni bukan menggunakan fast throttle. Aku sebenarnya memang ada plan nak tukar fast throttle, tetapi disebabkan aku lebih prefer buat motor ni untuk nampak kemas. Jadi inilah setup aku. Mungkin aku akan perbaiki lagi daripada susunan kabel dia macam mana. Almost minggu jugalah motor ni tak keluar. Panaskan enjin dia. Itulah tadi nak keluar awal, tapi tiba-tiba ada bomba pula blok dekat gate rumah. Sebab dia orang ada bentangkan hos dekat area parking kereta tadi. Aku tak dapat buat apa-apa. Ui, jam juga time ni. Kita U-turn balik. Aku tak bercadang nak ronda dekat area town.
Okey, aku nak kongsikanlah apa perbezaan throttle kit MSLAZ dengan fast throttle. Fast throttle dia almost look alike macam MSLAZ ataupun Zebra punya throttle kit, tapi perbezaan dia adalah diameter untuk handle grip. Kenapa aku cakap ada perbezaan di situ? Sebab untuk fast throttle, dia punya diameter untuk throttle grip dia jauh lebih besar berbanding dengan original. Yang ini throttle grip aku masih lagi menggunakan original R25. Yang aku cuma replacekan adalah housing dia dan kabel dia. Jadi aku ada beli dua. Satu lagi aku buat spare lah. Aku nanti tiba-tiba susah nak cari kabel dia kan. Kalau ada apa-apa berlaku dekat kabel dia, putus ke apa ke kan. Alamak, tak muat. Hei, panas gila. Switch dia nampak kemas berbanding dengan Switch R25 original tu lah. Sebab tu aku prefer nak tukar dia. Jadi kira pusingan untuk throttle ni masih lagi sama dengan R25. Sebab aku memang tak tukar dia punya handle grip. Jadi untuk fast throttle, diameter dia lebih besar. Dan kalau korang pulas pun dia tak jauh dia jauh berbeza berbanding dengan original. Maksud dia kalau korang pusing throttle tu lebih pendek kalau menggunakan fast throttle. Kita nak pergi ke area metro, aku rasa aku patut berhenti nak bagi penerangan kat korang macam mana function switch untuk Zebra ataupun MSLAZ ni. Aku memang happy gila motor ni dah kembali semula di atas jalan raya. Seminggu, lebih kurang 1 minggu lah dia bertapa kat rumah je sebab belum siap. Ramai orang yang aku tanya, macam mana korang buat kabel ni supaya tak keras finally dapat jumpa setting dia juga. Kalau tak kabel dia nak pulas pun sakit tu. Nak cakap lembut sangat tidak lah. Sebab aku mungkin perlu buat penambahbaikan daripada bahagian atas ni kabel dia. Web on. Fuyo. Happy bike. So lepas ni boleh pakai kau terus kerja. Lama dah petapa lah. Rindu gila lah. Okey, kita sekarang ni berada di area Metro City. Jadi senang sikit lah aku nak bagi penerangan kan. Macam mana cara menggunakan switch MSLAZ ni. Apa perbezaan dia dengan switch original R25. Lepas tu aku akan bagi korang satu gambaran lah macam mana dia punya wiring. Adakah PNP ataupun modified. Dekat depan ni kena U-turn. Masuk kiri. Ke sini ada bulatan juga.
view sini lah. Okey, aku nak bagi penerangan untuk switch dia terlebih dahulu. Tak ada orang ke? Tak ada ke? Okey, first, kalau korang tengok dia punya switch ni totally berubah. Korang boleh tengok bahagian atas ni adalah untuk matikan engine dia. Lepas tu yang ni dalam kedudukan biasa je, normal. Untuk start dia korang kena push ke bawah. Macam ni, tolak ke bawah. Itu untuk start dia. So kalau korang guna yang original punya, korang perlu tekan kan. Lepas tu bahagian atas ni baru korang boleh tekan dia macam ni. Jadi untuk MSLAZ ni berbeza. Aku nak bagi contoh kat korang. Kau on switch. Lepas tu dalam kedudukan normal, korang boleh tengok anak panah ni, yang kecil ni, dalam kedudukan normal. Lepas tu korang tolak ke bawah. Itu untuk start dia. Kalau nak matikan dia pula, korang kena tolak ke atas. Kan lebih menyenangkan. And then dia nampak clean and nipis lah berbanding dengan original punya switch. And then untuk kabel dia pula, dia ada disediakan dua. Zebra ni dia sama dengan R25, dua kabel. Cuma perbezaan dia, kalau kabel ori korang tengok bahagian atas ni ada besi kan. Yang ni dia memang lain sikit. Dia punya design lain sikit. Yang ni getah untuk korang tutupkan bahagian ni untuk mengelakkan air masuk ke dalam korang punya kabel holder ataupun ke dalam kabel. Jadi pemasangan dia, aku tak cakap senang, tapi aku tak cakap susah juga. Dia lebih kurang win-win situation lah. Kalau korang pandai buat, memang tak ada masalah. Okay, kita gerak lah. Aku panas duduk sini. Okay, kita push dia ke bawah. Kan senangan. Jadi untuk bahagian pemasangan kabel dia pula memang totally berubah. Korang memang kena buat modification dekat wiring korang. Sebab dia bukan PNP, dia langsung tak plug and play. Jadi untuk pemasangan dia pula, aku akan bagi satu gambar yang aku tulis. Ini yang aku dapat info lah, yang aku guna pasang dekat motor aku. Jadi supaya dapat jadi rujukan kepada korang lah, sesiapa yang berminat untuk memasang switch Zebra ni ataupun MSLAZ dengan dia punya kabel holder ni sekali, one set. Aku rasa one set lebih kemas lah berbanding korang pasang satu-satu. Korang dah tengok kan dia punya gambar tu kan. Aku harap dapat memudahkan urusan korang kalau korang nak buat modification untuk switch dan kabel throttle dia. So it's time to balik rumah lah. Okay guys, semoga video kali ni bermanfaat untuk korang. Dan aku minta maaf sebab tak ada tutorial. Sebab benda Allah ni memeningkan kepada aku sehingga lebih kurang dalam 1 minggu untuk pemasangan dan adjusting untuk kabel bahagian atas ni. Sebarang pertanyaan untuk pemasangan, korang boleh komen dekat bawah. Nanti aku akan cuba bantu korang lah macam mana cara pemasangan. Jadi untuk benda Allah ni aku akan kepilkan juga dekat mana aku beli, dekat description bawah. The only trusted yang aku selalu beli barang dari zaman FZ150 lalu. Otai kita, idola Supra Ino. Sebarang pertanyaan tentang stok barang ataupun nak beli barang dengan harga yang cantik-cantik ke, korang boleh berhubung dengan owner dia sendiri lah. Okay, jangan lupa like, share, subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao.
Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,